Betagi itu gitu. Extra rice. Oh, extra rice. Kaldo. Kaldo. Lubangnya kedua tuh. Bentar. Wow, panas. Dua kayak gini kan? Dua. Ini pengen. Siapa pengen? Dua kalau ano. Pistar pengen. Dia perlu dino lima menu. Jadi. Terus geng geng. Kapan ya? Geng geng. Wah, takkan banyak takkan turun sebelah ya, sehingga. Dia tenang ke tambah sekumilek. Baik kemarin video kau jaga ring. Mangga kagawat jaga kapitan jaga misi. Nagutom na git sanda? Oh, sorry. Nagutom na git, apat pala siya pre. Apat pala mga ayon ay gamay. Nagpun na mahalo.